Welcome to Mobile Legend. Okay. Baik, sudah siap. Snap on sudah siap. Switch je koyok. Kesemua sejentri dah siap nak startkan bising. Tapi tak mau cari motor ni. Nak cari motor tu. Nak tukar set. Tu warna motor. Beri on dia mic tu mic on dia. On dia itu dia. Mic tu dia. Okey. Start isap bising geng. Just test tak sia. Si rabuk ni geng. Si rabuk geng. Molek bawa dulu GBT je. Satu. Tau. Zo boxer ni. Ali boxer. Anak ali boxer semua ni. Hey guys, sikit je. Sikit je, jangan lama bising. Bising, kita bukan garas guys. Kalau lama-lama bising nanti tu head pun dah elok. Ini pun dah elok. Depan pun sudah elok. Ini baru, hot ni je top baru. Kepala baru, lapu baru. Baru. Baru, tapi dia orang ni owner beli dengan orang. Ini partner ni sebab dia pasal sengit tu dia cabut. Geng, kot ni dah berkarat. Geng, karat dah berabuk, berabuk original. Seat dah rabak. Ni dah rabak. Semua dah rabak. Okay geng. Okay, ni cari motor ni je geng. Aku lawak. Mau tamis apa aku? Lawak. Lawak. Jom kita nak tahu kita. Aku dulu. Sama aku tu. Dok, mungkin gua nulis patuh. Oh, bani yo, bukan IP yo. Besi ni kan. Besi. Atas apa pun ya asli tu. Ni wasi pump rembo ke si? Ha? Ni wasi pump rembo ke si? Kalau wasi special tu ya. Pump rembo. Kejang kejang. Eh, rasa. Ni bukan ikut ni. Ikut lah. Ni A double lap lah. Baki, ambil lah. Ambil lah, buat je kelak. Ambil, buat je kelak. Jangan belakang. Ha. Banyak window. Eh, dia bagi duit tau. Dia bagi duit, cik sayang. Dia bagi. Ramai yang nama dua sedang berbincang. Haa, sedang berbincang. Orang gila-gila. Orang yang gila eh. Baru tengok eh, yasak on eh. Baru tengok eh. Haa, dah sopeng. Haa, bapak yang dia bagi sebatas 200 eh, bang.
Paling mati tu. Oh, ilah ilah, mamang. Boleh, mamang? Tepat dia lepak tu. Oh, ilah, mamang.
Okay.